beli emas tapi tak boleh gadai. Okey, baru-baru ni ada banyak video yang masuk dekat dalam tempat saya punya FIP, yang mana ada orang di luar sana yang beli emas tetapi emas yang mereka beli itu tidak diterima oleh pajak gadai ataupun Ahrahnu. Jadi sebab itu salah satu tips untuk penyimpan emas, orang yang baru nak memulakan simpanan emas, harga murah bukan hanya faktor untuk kita membeli emas. Untuk membeli emas, kita juga kena pastikan emas yang kita beli itu boleh diterima untuk dipajak ataupun diarahnukan dan juga dijual semula. Sebab itu, kalau nak pilih syarikat yang menjual emas, pastikan beli emas dengan syarikat yang boleh membeli semula emas yang kita beli daripada mereka. Dan jika syarikat itu juga boleh menawarkan pajak gadai, maka ianya adalah satu bonus kepada kita. Kerana apabila kita beli emas tersebut, emas tersebut boleh dijual semula dan juga boleh dipajak gadai semula. Penting ya, harga emas murah bukan hanya faktor untuk membeli emas. Jika dah beli emas berkeping-keping tapi tak boleh dijual semula dan digadai semula, siapa yang nak beli? Semoga bermanfaat.